Hello. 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 Terima kasih kerana anda memilih Koko TV. Pelakon veteran Arifah Damanhuri meninggal dunia pukul 8 suku pagi tadi. Anaknya, Nur Pais Ismail, memaklumkan Allahyarham menghembuskan nafas terakhir di Hospital Kuala Lumpur HKL. Katanya jenazah kini masih berada di HKL dan akan dimandi serta dikafankan di sana. Kami akan bawa jenazah ke Surau Etarbiah, Batu Caves untuk disolatkan. Insya Allah jenazah akan dikebumikan di tanah perkuburan Raudhatul Sakinah, Taman Selasih, Kuala Lumpur. Katanya Allahyarham yang juga kakak kepada pelakon Normah Damanhuri sebelum ini dirawat di unit rawatan rapi ICU HKL akibat jangkitan kuman pada paru-paru pada 23 April lalu. Allahyarham terpaksa ditidurkan selepas paras oksigennya menurun. Ya, kejap-kejap. Nak lihat apa seterusnya? Subscribe dulu, okey? Okey, sedikit ya. Janji-janji. Okey. 1, 2, 3. Okey, subscribe. Terima kasih. Main dengan sumpahan mulut aku.